Malaysia akan menerima lebih 25 juta dos Pfizer BioNTech pada suku ketiga 2021 ini, sekaligus cukup untuk 70% populasi. Selepas Hospital Sungai Buloh, kini Hospital Selayang di Selangor pula terpaksa menyediakan kontena khas untuk menyimpan jenazah yang meninggal dunia akibat COVID-19. Tan Sri Muhyiddin Yassin menyatakan pendirian Malaysia berhubung isu berkaitan Myanmar dan Palestin kepada Setiausaha Agong Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu Antonio Guterres melalui panggilan telefon pada Khamis. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.